Hodik terakhir na lebar organisasi mana kena kan dah ayam nak kan pi nak kan dah en nak kan dah kena nak kena nak jeli orang buat tugas bangambar ke pas di keris lagi ada kau guna. So orang orang kita sana zat jarak sih mana tu? LSM LB IL sablon lagi kah ini zat ilmu jiran orang tu ikhwan lagi lo tu kau kata ni susah. Nah nah tak tuan mah abon mah bu LSM IM na Hebron na Tritan tahun ni sebab nama. Betul kaki je na tuan abon mah tu. Nen cuma mana kalau lepung, kalau silau ngan ni ngan lalu. Bukan lagi normal pay bagi aku tretan di tahu ya, aduh bu, aku moral tu kerong ya, demo di situ tahu kan. Benda ni kita pola je, na hikir je lah, na kalau silau naga, benda benda sama nanda ni benda je lah, benda ni tinggal lalu. Handak 27 Disember the Home Minister Manipur lagi.